dia bilang kepada saya program ni sangat bermakna kepada murid-murid sekolah bawah. Mereka telah mendapat penaja yang sangat baik untuk menaja makan tengah hari murid-murid kita. Saya selaku guru mengucapkan ribuan terima kasih atas sumbangan ini. Okay. Saya bagulah program ni. Mana terima kasihlah bagi pihak ni. QSR ni. Mana sekolah ni terpilih lah kan. Jadilah mungkin macam nak cakap lah, sekarang ni tak payahlah 2 km pergi, 2 km balik kan. Ya, tak payahlah, maknanya dia orang dah standby untuk kasi semayang apa, semayang kat sini lah. We'll be right back.
terhad pada kawasan sekolah sahaja. Okay? Dan sokongan kuat adalah sokongan daripada ibu apa ini yang boleh menyebabkan projek ini berjaya.